Okay, berkaitan dengan senario badminton di Malaysia, seperti so biasa kita tahu Malaysia, uh, badminton merupakan sukan yang kedua yang digemari oleh rakyat. Jadi memang rancak lah. Uh, kalau saya cakap dari segi KLBA, mm -hmm. Kuala Lumpur Badminton Association, Persatuan Badminton di Kuala Lumpur, uh, kami banyak anjurkan uh, program-program grassroots mm -hmm. dan semua ini akan dihantar kepada BAM lah untuk jadi pemain nasional. Jadi kalau kita lihat di peringkat nasional pula, memang kita mempunyai banyak cabaran yang berterusan. Di antara cabaran yang berterusan ialah untuk melahirkan pemain-pemain yang konsisten. Setakat ini kita ada Zoe, kita ada beberapa pemain-pemain yang lain, Aaron dan sebagainya. Perlitina baru saja menang di Thailand. Jadi kita dalam peringkat membangun pemain-pemain yang tertentu tetapi kita cuba untuk adakan konsistensi lah di antara pemain-pemain kita. Jadi cabarannya masih lagi dalam mengujudkan satu ekosistem badminton yang baik. Dari segi, adakan coach-coach yang terbaik, mm. adakan uh, apa ni high performance uh, director yang terbaik dan sebagainya. Kalau kita lihat kepada perkembangan badminton uh, BAM dari dahulu, mm -hmm. uh, di mana ianya dipimpin oleh Tan Sri uh, Dato' Sri Noza Zakaria. Yeah. Uh, beliau beliau ni seorang uh, yang hands on. Uh, Tan Sri Noza dia akan pergi ke bawah, dia akan bercak bercakap dengan pemain, dia akan bercakap dengan coach mm -hmm. dan sebagainya. Jadi antara perkara yang dilakukan oleh beliau ialah beliau juga telah membawa satu uh, sponsorship yang besar. Kita kena ingat, uh, nak kendalikan peserta badminton di peringkat nasional ni, Great sangat mustahak dana. Uh, Tan Sri Noza telah bawa dana yang besar, dan uh, dari segi yang lain juga dia telah meletakkan satu tahap yang tinggi lah. Dan kami di BAM telah memberi sokongan padu uh, dan sepenuhnya kepada Tengku Zafrol, datuk Seri Tengku Zafrol untuk menjadi presiden. Dan selain itu kami berikan sokongan yang padu kerana kami berharap. Uh, beliau akan uh, jadi satu presiden yang boleh membawa badminton Malaysia ke tahap yang lebih tinggi. Dan saya rasa cabaran uh, Tengku Zafrul nanti bersama dengan kami Council Member ialah untuk setidak-tidaknya bawa kepada ke arah Olympics. Uh, wala walaupun, kita, walaupun ada orang yang fikir kita tak boleh capai Olympic, tetapi impian itu harus dimulakan sekarang. benih untuk pergi ke Olympic harus dimulakan. Jadi saya rasa gembira bila saya dengar Tengku Zafrul juga, Datuk Seri Tengku Zafrul lah, Presiden BM baru pernah mengatakan bahawa oh, target dia juga untuk menjadikan uh, Malaysian player sebagai Olympic player. Bagi saya saya masuk uh, bidang badminton atau banyak bidang-bidang pun bukan untuk jawatan. Okay. Jadi saya nak fokus kepada dua benda. Satu hmm. saya nak fokus dari segi badminton ya. Hmm. Uh, sebab dari segi badminton saya nak fokus kepada KLBA. Okay. Saya bercita-cita insya-Allah saya nak jadikan KLBA, KLBA ni hmm. kita boleh wujudkan satu first time satu permainan inter Asian Intercity Badminton. Uh, saya dah uh, kami dah mula nak berbincang dengan DBKL. Hmm. Because this never been done before. Itu satu kecil saya. Yang keduanya ialah di peringkat BAM, saya dapati ada mereka lagi yang lebih berpengalaman. Dan saya juga banyak melibatkan diri dalam Yayasan Rapera. Itu memang saya punya cinta pertama lah. Ya. Sebab Yayasan Rapera tu tujuannya ialah untuk membina rakyat yang berfikir dan berhiasan. Dan saya percaya kita perlukan rakyat yang berfikir dan berhiasan supaya negara kita ini lebih negara yang maju dan baik. Akal saja tak cukup, hati pun kena baik. di sini, ya di peringkat KLBA, ya, kami pun dah cuba apa yang tuan cakap tadi. Yeah. Uh, saya tengok kita kena bandingkan apa yang negara-negara lain buat. Mm -hmm. Saya tak nak cakap sebagai presiden uh, BAM ya, sebab mm -hmm. saya deputi presiden. Tapi dari segi seorang pemerhati, seorang penlibat dalam badminton, kita juga kena compare, bandingkan dengan bagaimanakah caranya negara-negara lain membangunkan badminton mereka. Jadi mungkin uh, timbul masanya kita harus berganding bahu dengan pemain-pemain profesional. Uh, yeah. Dan timbul selalu soalan-soalan. Uh, Kenapakah ada pemain-pemain yang telah tinggalkan BAM untuk pergi pada profesional? Uh, satu perkara yang jelas uh, kalau terlihat pada infrastruktur yang diberikan oleh BAM dari segi training dan sebagainya okay. memang the best in the country. Wow. Memang the best sebab uh, dia punya investment pun banyak hmm. dan dia ada dia sendiri. Jadi kalau kita bandingkan dengan coach-coach biasa tu memanglah incomparable. Okay. Tetapi kenapa mereka ini juga uh, keluar? Banyak sebab di antaranya ialah dari segi uh, sumbangan kewangan, gaji dan sebagainya dan juga dari segi training-training. Jadi pada sini saya cakap uh, peribadi. Pada saya tak ada masalah okay. kalau mereka tinggal dan sebagainya. Cuma ada faktor-faktor lain yang kita perlu fikir. Kalau kita fikir dari segi Malaysia dan saya suka fikir dari segi Malaysia. Hmm. Sama ada you pemain BAM atau you pemain independent, bagi saya semuanya adalah pemain-pemain Malaysia. Hmm. Cumanya kita kena sentiasa ingat BAM merupakan satu organisasi di mana kita latih pemain-pemain. Jadi untuk melatih pemain-pemain daripada umur yang sangat muda ya. 14 tahun kita kita latih, kita bawa dia sampai ke atas tu. Banyak sumbangan, banyak duit yang dilaburkan. Jadi bila mereka tinggalkan BAM dia adalah Uh, uh, kena kita kena sembang-sembang lah sikit kan Sebab mungkin sponsor pun tak apa-apa suka Kan sebab kita dah laburkan banyak Jadi ada banyak faktor yang perlu difikir. Tapi sebagai masa depan Saya rasa kita kena hadapi benda ini uh, Kita kena cari ruang dan jalan bagaimanakah Kalau ada pemain-pemain yang nak keluar jadi profesional Kita ada rundingan dan cara yang terbaik Supaya Malaysia tidak terkorban Dia memang bermain untuk diri mereka dan juga untuk negara sebab bila mereka pergi ke pentas uh, antarabangsa memang mereka mewakili Malaysia dan memang memang mereka bangga bila Malaysia menang dan uh, saya pernah jadi uh, team manager dekat uh, Copenhagen dan saya tengok bila ada dua pemain kita yang kalah memang dia very depressed memang dia rasa kecewa sebab kita kena pujuk dia orang dan sebagainya. Jadi tak adalah pemain kita yang sengaja nak kalah. Hmm. Jadi saya kata sedemikian uh, kita nak compare dengan Datuk Lee Chong Wei memang susah. Yeah. Sebab itu zaman yang berbeza daripada zaman sekarang. Hmm. Dan kalau telah lihat dah bukan saja di badminton. Di mana-mana bidang pun sekarang uh, perkiraan dari segi kewangan dan Monetary return sebagai hmm. satu faktor yang sangat tinggi so, uh, Bukan bidang badminton, itu. banyak bidang pun So generasi yang ada sekarang ni dia lebih peka kepada kewangan daripada generasi saya sebagai contoh uh, Segala training yang diadakan di DBAM hmm. Memang untuk um, mendapatkan yang terbaik Road to goal lah Memang yang terbaik, jadi sama ada kita dapat atau tidak tu soalan keduanya hmm. Mungkin saya rasa kita mungkin kena Imbas balik, kaji balik, lihat balik Do a post-mortem di mana kita boleh baiki pemakaman kita, di mana ekosistem kita perlu diperbaiki. Hmm. Dan di antara perkara yang saya pernah sarankan dulu, ialah kita kena lihat kepada kita players punya mental capacity. Oh, okay. Saya rasa orang biasa pun dah komplain dengan saya, eh kita punya pemain ni kan, first first set cukup cantik, second set, okay, ok, third set dah give up. Jadi mungkin dari segi mental capacity kita punya pemain-pemain lah. Sebab the pressure on the court memang strong. Dan saya rasa ke arah itulah, last year kalau tak salah saya BAM telah pun uh, engage seorang pakar uh, psikologis. Mm -hmm. Saya rasa itu satu perkara yang penting yang boleh diberi tekanan. Mm -hmm. yeah. uh, saya mempunyai satu jawatan kuasa yang sep, uh, sokong saya yeah. dan uh, saya juga mempunyai seorang uh, setiausaha, Dato' Vincent. Mm -hmm. uh, dia memang kongsi saya punya wawasan. Dan antara wawasan yang saya sangat bersyukur ialah projek lima tahun kami yang namakan Jejak Juara 2025. Mm -hmm. Uh, sampai 227 sorry 222 sampai 27 5 hmm. tahun dan melalui jejak Jawara ini kami cuma membangunkan pemain-pemain uh, junior badminton di Kuala Lumpur dan kami masuk pada semua sekolah-sekolah di Kuala Lumpur dan baru-baru uh, ini juga kami uh, diadakan uh, KL Close hmm. di mana disertai oleh 3500 uh, pemain-pemain the largest the biggest in Malaysia dan dua tahun sudah kami masuk dalam Guinness Book of World Malaysia, hmm. uh, 3,300 pemain. Jadi melalui program-program yang saya dan kami the first in Malaysia to do that, state badminton. Saya harapkan satu ialah memberi uh, peluang kepada pemain-pemain junior di sekolah-sekolah primary school dan juga secondary school sampai umur 17 tahun hmm. untuk bermain. Yang keduanya ialah ini merupakan satu uh, jaringan yang besar, bigger net to choose the, uh, the talents from. Dan dari situlah kita akan bagi kepada BAM. Dan insya Allah jika di restui Allah SWT, saya juga berhasrat dalam perancangan sekarang ialah tahun depan kami nak cuba lancarkan satu program yang besar yang tak pernah lancarkan di Malaysia lagi iaitu ASEAN Intercity Badminton Tournament. Mana semua uh, ASEAN countries to involve. Itu saya harap uh, memang perlukan bantuan Allah yang sebanyak mungkin lah betul program yang besar Okey, dari segi matchmaking matchmaking sebenarnya satu ketika dulu merupakan satu masalah yang sangat besar di dalam uh, bidang badminton mm -hmm. dan saya mengatakan sedemikian sebab bukan saja saya uh, di BAM dah lama saya juga uh, lama sebagai pengurusi uh, jahatan kuasa rules and discipline dan saya juga selama 4 tahun ke 4 tahun lebih uh, pengurusi di OCM Olympic Council of Malaysia bagi undang-undang juga jadi dalam, dalam kedua-dua situasi ini saya terlibat dalam uh, menangani ataupun menghadapi isu match, uh, match fixing Saya dah lupa lah satu ketika dulu ada seorang daripada kita punya own players pun terlibat Saya rasa ni 4-5 tahun yang sudah uh, Kalau saya ingat kes tu adalah berkaitan dengan perjudian Dia terlibat dengan perjudian jadi banyak hutang yang dia buat Tetapi sepanjang 4 tahun yang lalu tidak ada timbul kes match fixing Dan begitu juga kes uh, doping uh, Doping pun satu isu yang besar uh, 6 tahun yang lalu itu pun satu kes Saya pun tak ingat sekarang. Hmm. Jadi saya pernah saya pernah kendalikan dua kes. Satu kes yang match fixing dan keduanya doping okay. enam tahun sudah. Tapi alhamdulillah selama 4 5 tahun ni tak ada isu seperti ini timbul. Hmm. Uh, saya nak cakap buku-buku antarabangsa tak ada clear tu susah nak cakap. Uh, tujuannya adalah bukan sebab apa-apa sebab kalau, kalau kita pada internet. Uh, di internet tu pun memang ada bukan live live yang ditunjuk oleh pihak-pihak uh, yang tak ada Uh, authority. Jadi itu timbul tanya. Tapi dari segi kes-kes belum ada kes-kes yang kita dapati for the past 3-4 years. Tak berapa kenal banyak perkara tentang Tengku Zafrul. Yeah. Tapi satu perkara yang saya kenal sejak saya bergaul dengan dia. Mm -hmm. Saya tengok Tengku Zafrul ni orang yang cepat belajar. Oh. He can pick up things very fast. Jadi bila dia buat statement kata bagi saya 100 hari, saya suka statement sedemikian sebab itu merupakan satu statement yang jujur. Dia tidaklah berpura-pura kata dia tahu semua. Jadi saya percaya dia sekarang sedang jumpa seorang demi seorang untuk mendapatkan feedback tentang apakah uh, keadaan BM sekarang, apakah reform boleh dibuat BM dan sebagainya. Jadi saya setakat ini kita kena husnuzon. Dan saya yakin insya-Allah uh, kalau dia berterusan belajar dan uh, bekerjasama dengan kita, uh, insya-Allah okey.